أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقه أقوالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ikhwah akhwat rahimakumullah. Tiba turn ana untuk menyampaikan tazkirah pendek pada hari ini, hari Jumaat, Sayyidul Ayyam, dan mudah-mudahan kita jadikan hari Jumaat ini sebagai hari yang kita pertingkatkan amal-amal sunnah kita, menghidupkan hari-hari dengan amalan-amalan sunnah, dan perbanyakkan doa, di mana pada hari Jumaat terdapat waktu-waktu di mana dimustajabkan doa. Jadi akhwat rahimakumullah, tajuk yang anda nak sampaikan ini mungkin kita dah dengar banyak di ruang-ruang media sosial yang kita pernah dengar, satu perumpamaan tentang sahabat bintang 5. Mungkin ada yang dah dengar di YouTube, ada yang dah dengar di Facebook kan. Jadi sebagai refreshment lah, tazkirah. Apabila kita sebut tentang tazkirah, ia adalah satu peringatan. Bila kita cakap peringatan ini adalah sesuatu yang kita perlu ulang-ulang, kerana sifat manusia yang lemah itu adalah lupa. Jadi kerana keterlupaan itu kita perlukan peringatan, tazkirah atau refreshment. Jadi ikhwat-akhwat, di tangan ana ini ada air mineral. Satu botol air mineral yang bersaiz berisi padu rasanya dalam 500 ml. Okey. Perumpamaan yang nak bawa di sini mungkin ada yang boleh agak harga untuk dapatkan air mineral yang sama di kedai kaki lima. Okey, di kedai kaki lima, contoh kedai runcit lah kan, kedai runcit. Berapa agaknya harga sebotol air mineral seperti ini? Okey, boleh jadi dalam harga RM1.5 lah okey, air mineral RM1.5 mungkin dah kita boleh dapat sebotol air mineral. Jika sekiranya air mineral ini terdapat di restoran yang mahal kan, di restoran bintang 5 lah contohnya. Okey, berada di dalam Sheila restoran bintang 5. Kita nak dahaga kita nak beli waktu tu, agak-agak berapa harga nilai air mineral ini di restoran bintang 5 tersebut? RM5 barangkali. Kalau 5 bintang punya hotel, RM10 pun boleh dapat mungkin siapa yang pernah beli di airport, di tempat-tempat yang grand okey. Jadi sedangkan ia adalah air mineral yang sama, isi padu yang sama, brand yang sama, rasa yang sama. Jadi apa beza dia di sini yang kita nak umpamakan? Okey. Tak lain tak bukan adalah nilai dia. Benda yang sama tetapi nilai yang berbeza. Apa yang kenapa ada beza dari segi nilai? Okey, dekat sini kita boleh fahami, apabila lingkungan itu berbeza, maka nilainya adalah berbeza. Jika kita beli, kita dapatkan botol air ini di kedai runcit kaki lima, kita akan dapatkan harga yang murah, RM1.5. Jadi jika kita beli dapatkan di kedai restoran bintang 5, kita terpaksa membayar dengan nilai yang tinggi, RM5, RM10. Begitulah juga perumpamaan untuk kita nisbahkan kita sebagai insan di dalam hadis Nabi SAW yang diriwayatkan di dalam Abu Daud. Matanya, ar-rajulu ala dini khalilih falyanzur ahadukum man yukhali. Seseorang itu agamanya terletak di atas sahabat dia. Okay? Ar-rajulu ala dini khalilih. Agama seseorang itu tergantung kepada siapa yang dia berkawan. Falyanzur ahadukum man yukhalih. Maka perhatikanlah, lihatlah dengan siapa dia bersahabat akrab, dengan siapa dia berkawan. Jadi ikhwat-akhwat rahimakumullah, jika seharian kita hari-hari yang kita lalui kita habiskan dengan
sahabat yang berperangai kaki lima, berperangai kaki lima. Sehari-harian, saban minggu, saban bulan kita habiskan dengan orang-orang yang berperangai kaki lima. Maka kita akan terpengaruh dengan gaya ataupun tingkah laku sahabat kita yang kaki lima. Maka kita pun akan terikut-ikut dengan tingkah laku yang tidak berada di atas nilai akhlak yang tinggi. Begitulah sebaliknya, jika kita menghabiskan kehidupan kita dengan seorang yang soleh, yang warak, yang tinggi akhlak dan ilmunya. Kita sebut pasal akhlak kerana kita nak menilai keimanan seseorang. Maka kita akan terpengaruh, kerana sifat manusia ni mudah terpengaruh dengan orang-orang yang diikutinya. Okey, yang boleh kata kita taksubkan dengan akhlak dan kebaikan itu, maka kita akan terpengaruh. Okey, itulah nilaian yang kita cuba nak garapkan dengan penisbahan air mineral, botol air mineral tadi. Okey, di dalam hadis Nabi SAW juga yang lain, dalam riwayat Bukhari, sabda Rasulullah SAW yang lain, perumpamaan teman duduk yang baik dan teman duduk yang buruk adalah seperti bergaul dengan tukang minyak wangi atau bergaul dengan seorang pandai besi. Adapun bergaul dengan penjual minyak wangi, maka ada 3 kemungkinan yang akan terjadi. Okay. Yang pertama, orang yang duduk dengan penjual minyak wangi ni ada 3 kemungkinan dia. Yang pertama, dia menghadiahkan minyak wangi kepada dirimu. Okay. Boleh jadi orang yang kita bersahabat dengan orang yang menjual minyak wangi ni, dia akan hadiahkan. Dia akan hadiahkan minyak wangi kepada kita. Yang kedua, paling tidak engkau membeli minyak wangi darinya, lalu engkau kenakan pada tubuhmu. Okay, kalau dia tak bagi, kita boleh beli. Dengan itu kita dapat manfaat wangian yang dijual oleh penjual minyak wangi tadi. Paling minima, yang ketiga, jika tidak mampu dari keduanya, setidaknya kita mendapatkan aroma wangi darinya. Okey, kita sentiasa bersahabat, perumpamaan yang Nabi sebut dalam hadis ini. Jika kita bersahabat dengan seorang yang minyak wangi, paling tidak, paling minima, kita akan mendapat aroma minyak wangi dari, mungkin daripada kedai, daripada badan penjual minyak wangi tersebut. Adapun bergaul dengan tukang besi, maka percikan ada kemungkinan yang kita akan dapat percikan api akan mengenai mu dan membakarnya, atau kita akan terkena bau yang tidak enak darinya. Okay. Jika kita menghabiskan perumpamaan yang kedua ni, jika bergaul dengan tukang pandai besi, kita akan terkena percikan api atau kita terkena bau yang tidak enak. Jelas di situ 2 perumpamaan yang disebut dalam hadis ini. Kerana apa? Nak menunjukkan manusia ini mudah terpengaruh dengan siapa yang dia ikuti, dengan sesiapa insan yang dia habiskan sisa-sisa kehidupan bersama mereka. Okey. Jadi di dalam kondisi ini, ikhwan-akhwat, bagi pentingnya kita untuk mencari sahabat dalam kehidupan kita, seorang yang tinggi nilai ilmu, nilai imannya, tinggi nilai akhlaknya, tinggi kesolehannya, supaya kita terdidik, kita ditarbiah dengan akhlaknya, supaya kita sendiri dapat merasa aura keimanannya, dan setidaknya kita termotivasi untuk meningkatkan keimanan dengan kita bersahabat dengan orang-orang yang soleh. Kerana apa? Di dalam hadis Nabi yang satu lagi,
disebut kerana ada di antara manusia yang berfungsi seperti kunci untuk membuka pintu-pintu kebaikan dan untuk mengunci pintu-pintu keburukan. So, orang-orang yang soleh yang kita dekati ini, kita jagalah betul-betul. Kita manfaatkan, kita dekati dan pelihara hubungan kita dengan orang-orang soleh. Mudah-mudahan kita sendiri terdidik secara imannya, secara akhlaknya dengan nilai yang tinggi, nilai yang tinggi. Satu pengajaran yang lain apabila kita sebut dalam lingkungan kita perlu mencari sahabat atau lingkungan yang boleh mengislah diri kita. Kita sendiri perlu menjadi orang yang soleh itu. Kita sendiri perlu menjadi orang yang tinggi nilai akhlaknya itu. Maka di dalam kehidupan kita ni, paling tidak pun kita akan sentiasa berhubungan dengan ahli keluarga kita. Bagi yang telah berumah tangga, dia ada isteri dia. Bagi yang dah ada zuriat, dia ada anak-anak dia. Maka kita sebagai seorang yang berada di dalam rumah tangga itu perlu sedar hakikat yang kita perlu mengislahkan diri kita untuk manfaat islah kepada orang-orang kaum ahli keluarga yang ada di dalam rumah kita. Jadi kita sendiri perlu berusaha untuk menjadi insan yang tinggi nilainya, nilai imannya, nilai akhlaknya, supaya ahli keluarga yang berada di sekeliling kita yang berhari-hari hidup dengan kita akan terdidik dengan nilai-nilai akhlak dan iman yang tinggi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah sedikit sebanyak perkongsian yang mungkin dapat kongsikan pada pagi ini. Jadi jika antum nakkan air mineral yang tinggi nilainya, boleh kontak Anak lah. Nanti kita bagi harga special price. Okay, wallahu a'lam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.